Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muzaffar, guru akademik di Mahad Tarbiyah Harakatan Nur, Kuala Ketil, Kedah, Malaysia. Okey, baik. Video kali ini adalah untuk subjek matematik tingkatan 2 KSSM, di mana kita akan sambung kepada subtopik seterusnya 13.3, kebarangkalian peristiwa pelengkap. Okey, sebelum ni kita dah sentuh 13.1, kebarangkalian eksperimen, dan 13.2, kebarangkalian teori yang melibatkan kesudahan sama boleh jadi. Jadi untuk video kali ini kita akan masuk kepada kebarangkalian peristiwa pelengkap. Okey, baik. Para pelajar boleh rujuk buku teks bermula muka surat 287 sehingga 289. Baik. Standard pembelajaran memerihalkan peristiwa pelengkap dalam perkataan dan dengan menggunakan tata tanda set. Jadi cuba tengok dulu rangsangan minda. Tujuan mengenal peristiwa pelengkap. Bahan 9 kad bernombor gandaan 3. Papan magnet dan bar magnet. Langkah-langkahnya, yang pertama, susun 9 nombor gandaan 3 yang pertama pada papan magnet. Okey, gandaan 3 tu 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 dan 27. Yang kedua, senaraikan unsur A. A ialah peristiwa memilih nombor genap. Jadi daripada senarai 9 nombor gandaan 3 ni, kita pilih 4 nombor genap. Jadi kat sini kita boleh nampaklah nombor genap tu 6, 12, 18, 24. Langkah yang ketiga, senaraikan unsur A prime. A prime ialah peristiwa memilih bukan nombor genap. Jadi maksudnya nombor ganjil lah. Nombor ganjil ada berapa? Ada 5. 3, 9, 15, 21, 27. Dan yang keempat, okay, ada 2. Itu nombor 1. Hitung kebarangkalian memilih nombor genap. Jadi berapa bilangan nombor genap bahagi dengan jumlah kad tu, itulah dia punya kebarangkalian. Dan yang kedua, hitung kebarangkalian memilih bukan nombor genap, iaitu PA prime ni. Okey, nombor genap PA, bukan nombor genap PA prime. Jadi berapa bilangan kad yang bukan nombor genap bahagi per dengan 9 apa kad tadi. Jadi itulah dia punya kebarangkalian. Jadi kita tengok satu persatu. Daripada aktiviti di atas, set semesta, okay, ini simbol set semesta, terdiri daripada 9 nombor pertama gandaan 3 seperti yang disenaraikan tadi. A ialah subset bagi set semesta. Okay, jadi A prime ialah pelengkap bagi set A. Okay, berkaitan dengan set ni kita dah belajar masa tingkatan 1 dulu. Okay, pengenalan set. Okay, kena ingat balik yang tu. Hubungan antara set A dengan set semesta ditunjukkan dalam gambar rajah Venn di sebelah. Peristiwa pelengkap bagi peristiwa A dalam suatu ruang sampel S terdiri daripada semua kesudahan yang bukan kesudahan A. Maksudnya selain daripada A tu, itulah dia punya pelengkap dia. Okay, peristiwa pelengkap. Jadi kat sini gambar dia. Okay, zoom sikit. Okay, ini. Jadi yang A tadi tu nombor genap 6, 12, 18, 24 ni dalam bulatan set A ni. Manakala yang nombor ganjil tadi 3, 9, 15, 21, 27 ni berada di luar bulatan A, tapi masih lagi dalam kotak set semesta ni. Okey, jelas kat situ. Baik.
Sambung muka surat 288. Dalam kebarang kalian, ruang sampel S ialah set semester. Jika set A mewakili peristiwa A, maka set A prime ialah peristiwa pelengkap bagi peristiwa A. Okay, seperti yang kita tengok dekat ni tadi. Okay, gambar rajah van tadi. Jadi kebarang kalian memilih nombor genap PA. Okay, ada berapa nombor genap ni? 4 daripada 9 nombor tadi. Jadi kebarang kalian dia 4 per 9. Yang kedua, kebarang kalian memilih bukan nombor genap PA prime. Maksudnya ada berapa yang bukan nombor genap? Ada 5. Jadi 5 per 9. Jadi PA tambah PA prime. Maksudnya kebarang kalian A tu, nombor genap tambah PA prime. Kebarang kalian memilih bukan nombor genap. 4 per 9 tambah 5 per 9 sama dengan 9 per 9. Dan 9 per 9 ni sama dengan 1. Jadi didapati PA tambah PA prime sama dengan 1. Oleh itu PA prime sama dengan 1 tolak PA. Di mana PA itu nilai dia 0 hingga 1. Okay? Nah, itu cara dia. Macam mana kita nak daripada apa gambar aktiviti ni tadi, rangsangan minda ni, kita buat gambar rajah van. Daripada gambar rajah van, kita keluarkan dia punya kebarang kalian dan rumus kebarang kalian untuk set pelengkap tu. Baik. Tips kat sini. Jika PA sama dengan kosong, peristiwa A pasti tidak berlaku. Jika PA sama dengan 1, peristiwa A pasti berlaku. Maksudnya kat sini, kalau PA kosong, maksudnya tiada yang nombor genap. Jadi tak mustahil berlaku lah. Okay, sebab ada nombor genap kat situ. Okay, PA 1 ni maksudnya semua tu adalah nombor genap. Jadi pasti berlaku lah. Okay, itulah contohnya. Baik. Tengok dekat yang ni. Tahukah anda ni? Untuk peristiwa mendapat angka apabila duit shilling dilambung, peristiwa pelengkapnya adalah mendapat gambar. Jadi orang kata selain daripada angka, set pelengkapnya gambar. Contohlah untuk shilling. Yang kedua, untuk peristiwa memilih hari dalam seminggu. Jika Isnin Khamis dipilih, pelengkapnya ialah selain daripada Isnin dengan Khamis lah. Hari Ahad, Selasa, Rabu, Jumaat, Sabtu. Itu contoh yang kedua. Contoh ketiga, okay, dadu. Okey. Dadu ni dia ada nombor dia. Nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6 tu kan. Okay. Jadi set A ni tadi maksudnya orang kata bila kita baling dadu tu, okay, nombor 2 dengan 4. Ha, itu set A. Manakala set A prime pelengkap kepada set A adalah 1, 3, 5, 6. Jadi kat sini dia buat PA ni kebarang kalian mendapat nombor 2 dengan 4. Itu adalah 2 per 6. Jadi kita kecilkan pecahan tu jadi 1 per 3. PA prime maksudnya bila kita baling dadu tu, kebarang kalian mendapat selain daripada nombor 2 dengan 4. Maksudnya ada 4 per 6. Kecilkan pecahan jadi 2 per 3. Okay, itu dia punya contoh-contoh. Kita masuk kepada contoh 9 ni. Seorang pekerja di kedai bunga menyusun 15 jambak bunga mengikut bilangan kuntuman bunga dalam kiraan ganjil 1 hingga 30 mengikut tetik menaik. A ialah peristiwa menjual jambak bunga yang mempunyai bilangan kuntuman bunga dengan nilai kuasa 2 sempurna. Perihalkan peristiwa pelengkap A prime dalam yang pertama perkataan, yang kedua menggunakan tata tanda set. Okey, baik. Jadi ruang sampelnya tadi dia kata 15 jambak bunga tu dengan kiraan ganjil. Okey, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19,
21, 23, 25, 27, 29. Okey, kita senaraikan dulu ruang sampel tu. Lepas tu peristiwa A ni adalah menjual jambak bunga yang mempunyai bilangan ketumbuhan bunga dengan nilai kuasa 2 sempurna. Maksudnya daripada ruang sampel ni, kuasa 2 sempurna, 3 kuasa 2 dapat 9. Okey, lepas tu kalau 4 kuasa 2, 16 bukan nombor ganjil. Nombor genap 16. Jadi 5 kuasa 2, 25. Jadi 9 dan 25 tu adalah nombor kuasa 2 sempurna tadi. Jadi soalan dia perihalkan peristiwa pelengkap A prime. Maksudnya yang selain daripada A prime. Jadi A1 yang dalam bentuk perkataan kita buat A prime sama dengan peristiwa memilih nombor bukan kuasa 2 sempurna. Itu dalam bentuk perkataan. Manakala yang kedua dalam bentuk tata tanda set, A prime sama dengan, okey, dalam bentuk tata tanda set, kita senaraikan semua unsur yang selain daripada A tadi, 9 dengan 25. Kita salin semua. 1, 3, 5, 7, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 27, 29. Okey, nah, selesai contoh 9. Kita pergi kepada contoh 10. Okey, baik. Standard pembelajaran menentukan kebarangkalian peristiwa pelengkap. Jadi kat sini kita tengok tadi rumus dia. PA tambah PA prime sama dengan 1. Jadi nak dapatkan PA sama dengan 1 tolak PA prime. Nak dapatkan PA prime, 1 tolak PA. Ha, dia macam itulah. Kita ingat rumus. Okey, contoh 10. Satu nombor dipilih secara rawak daripada set integer dari 1 hingga 20. A ialah peristiwa memilih nombor perdana. Hitung kebarangkalian peristiwa pelengkap bagi peristiwa A. Jadi apa-apa soalan pun kita senaraikan dulu ruang sampel S. Sama dengan, okey, kita senaraikan nombor 1 sehinggalah nombor 20. Okey, peristiwa A tadi dia kata pilih nombor perdana. Jadi nombor perdana ni ialah nombor yang boleh dibahagi dengan dirinya sendiri, dan nombor 1 dan dirinya sendiri saja. Jadi berdasarkan senarai ni, nombor apa nombor perdana? Nombor 2, nombor 3, nombor 5, nombor 7, nombor 11, 13, 17, 19. Okey. Kebarangkalian peristiwa A, PA. Maksudnya kita tengok bilangan unsur peristiwa A ni tadi, nombor perdana tadi. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 unsur untuk peristiwa A. Bahagi dengan bilangan unsur ruang sampel. Ruang sampel ada berapa? 20 jumlah unsur. Jadi 8/20. Kecilkan pecahan jadi 2/5. Maksudnya bahagi dengan 4. 8 bagi 4 dapat 2. 20 bagi 4 dapat 5. Okey, selesai. Okey. Baik. Okey, itu untuk kebarangkalian A. Soalan dia ditanya kebarangkalian peristiwa pelengkap. Okey, belum habis lagi. Jadi, kita dah tahu PA 2/5. Jadi, kita guna rumus yang ni. Okey, PA tambah PA prime sama dengan 1. Jadi, sekarang ni PA kita dah dapat. Jadi, nak cari PA prime. Jadi, kita guna rumus yang bawah ni. PA prime sama dengan 1 tolak PA. Jadi kita guna rumus yang ni. Kebarangkalian peristiwa pelengkap PA prime sama dengan 1 tolak PA. 1 tolak PA kita dah kira tadi. 8/20 tadi. Jadi 1 ni sama dengan 20/20. Tolak 8/20 jadi 12/20. Betul? Okey. Jadi 12/20 ni kita boleh kecilkan. Bahagi 4 bagi 4 dapat 3/5. Ataupun kita nak tolak tu kat sini. Boleh? 1 tolak 2/5. Jadi 5/5 tolak 2/5 dapat 3/5 juga. Sama aja. Okay, dia akan dapat jawapan yang sama bila kita kecilkan pecahan. Itu kaedah 1. Kaedah 2. Okay, peristiwa A prime ni kita senaraikan dulu. Jadi kita senaraikan A prime ni maksudnya peristiwa selain daripada A. Maksudnya
Nombor bukan nombor perdana. 1, 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 18, 20. Jadi PA prime sama dengan NA prime. Maksudnya bilangan unsur dalam set A prime ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi 12 per dengan jumlah unsur dalam ruang sampel itu ada 20. Jadi dapat 12 per 20. Bahagi 4 dapat 3 per 5 juga. Dua kaedah tapi jawapan yang sama. Okey, selesai untuk contoh 10. Kita pergi kepada contoh 11. Gambar rajah van di sebelah menunjukkan unsur dalam set semester. Hitung kebarangkalian memilih peristiwa pelengkap A prime. Okey, baik. Jadi A prime maksudnya kat sini kita tengok B itu berada dalam A. Jadi A itu B ini subset kepada A. Jadi soalan ditanya pelengkap A maksudnya set pelengkap iaitu A prime. A prime ada berapa unsur? Ada 5 dekat luar ni. Jadi bilangan unsur peristiwa pelengkap N A prime sama dengan 5. Bilangan unsur set semester untuk semua sekali ini ada 10. Jadi kebarangkalian peristiwa pelengkap iaitu PA prime, NA prime itu bilangan jumlah set pelengkap tu, bilangan unsur set pelengkap ada 5 bahagi dengan bilangan set bilangan unsur dalam set semester itu ruang sampel itu 10. Jadi 5 per 10. Kecilkan jadi 1 per 2. Itu saja. Dia mudah saja sebenarnya. Okay, set pelengkap ni. Jadi cikgu galakkan para pelajar untuk lebih faham dan lebih mahir berkaitan dengan kata set pelengkap ni, kebarangkalian peristiwa pelengkap ni. Okay, para pelajar boleh cuba 13.3 ni. Okay, muka surat 289 tu. Jawapan boleh rujuk di bahagian belakang buku teks ni, ada jawapan dia. Okay, baik. Cikgu nak terus pergi kepada kata pentaksiran bilik darjah dalam buku modul aktiviti Mesra Digital tu. Okey. Para pelajar boleh rujuk, okey, soalan ni diambil daripada buku modul aktiviti Mesra Digital terbitan Sasbadi muka surat 135. Jadi mari kita sama-sama jawab. Okay. A tu kan, nyatakan peristiwa A prime dalam perkataan dan tata tanda set. Okay, baik. Jadi ada dua jawapan lah, yang A dengan B kita buat. A. Okay, baik. Kita tengok nombor satu. Sebiji dadu adil dilambungkan. A ialah peristiwa mendapat nombor 5. Jadi kita nak peristiwa A prime. Jadi kita tulis macam ni dalam bentuk perkataan. A prime ialah peristiwa mendapat bukan nombor 5. Okay. Itu cara dia dalam bentuk perkataan. B dalam bentuk tata tanda set. Okay, tata tanda set kita tulis A prime sama dengan, okay, tata tanda set macam ni simbol dia. Okay,
Dadu tadi 1 sampai 6. Jadi selain daripada 5 adalah 1, 2, 3, 4. Jadi tak termasuk dengan 5, terus kepada 6. Okey, ha, macam tu cara dia kita jawab. Selesai soalan nombor 1. Okey, soalan nombor 2. Satu huruf dipilih secara rawak daripada perkataan kuboid. A ialah peristiwa memilih huruf vokal. Okey, jadi kalau A prime adalah bukan huruf vokal lah. Jadi kita tulis dalam bentuk perkataan A prime ialah peristiwa mendapat bukan huruf vokal. Okay, itu dalam bentuk perkataan. Manakala B dalam bentuk tata tanda set, A prime sama dengan. Okay. Jadi yang selain daripada huruf vokal adalah K, okay, lepas tu koma, B, okay, koma, D. Okay, K, B, D. Okay, selesai untuk soalan nombor 2. Okey, baik. Pergi kepada B. Okey, ada 4 soalan kat sini. Jadi kita cuba buat. Satu hari dipilih secara rawak daripada satu minggu. A ialah peristiwa mendapat hujung minggu. Cari kebarangkalian peristiwa pelengkap bagi peristiwa A. Jadi hujung minggu ni ada 2 hari lah, Jumaat, Sabtu, ataupun kalau setengah tempat Sabtu, Ahad. Jadi 2 hari lah hujung minggu ni. Okey, baik. Jadi yang selain daripada hujung minggu, 5 hari tu hari bekerja lah, 57. Jadi PA kebarangkalian A ni tadi. Dia mudah ya. Okey, PA kebarangkalian, oh, kata hujung minggu tadi 2/7. Okey, jadi kita nak kira yang selain hujung minggu. Jadi kita guna rumus pun boleh. Okey, PA prime maksudnya kebarangkalian peristiwa selain daripada hujung minggu, 1 tolak PA. Ha, ini kita guna rumus. Okey. Jadi 1 tolak PA, PA itu 2/7. Jadi 1 tu 7/7. Tolak 2/7. Dapat 5/7. Okey, 5/7. Okey. Selesai soalan nombor 1. Okey, nombor 2. 6 kepingkat dengan nombor 1, 1, 2, 4, 5, 7 dimasukkan ke dalam sebuah kotak. Sekepingkat dipilih secara rawak. A ialah peristiwa mendapat nombor ganjil. Cari PA prime. Maksudnya sekarang ni dia nak cari PA prime, set pelengkap kepada kebarangkalian pelengkap, peristiwa pelengkap kepada A. Jadi yang A tadi peristiwa mendapat nombor ganjil. Jadi kita sekarang ni kita nak cari kebarangkalian mendapat nombor bukan nombor ganjil lah. Okey, jadi kita buat, kita tentukan berapa dulu PA, kebarangkalian peristiwa A itu mendapat nombor ganjil itu berapa. Nombor ganjil ni 1, 1. Lepas tu
5, 7. Ada berapa? Ada 4. Daripada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 6. 4 per 6. 4 per 6 ni kecilkan jadi 4 bagi 2, 2. 6 bagi 2, 3. 2 per 3, PA. Jadi kita nak dapatkan PA prime. Okay, guna rumus saja. Okay, PA prime sama dengan 1 tolak PA. Okay. 1 tolak 2 per 3 boleh. Ataupun 1 tolak 4 per 6 pun boleh. Sama saja dia akan dapat jawapan sama. 1 tolak 2 per 3 akan dapat 1 per 3. Okay, 1 per 3 jawapannya. Okay, selesai nombor 2. Nombor 3. Kebarangkalian hujan turun pada sebarang hari dalam musim hujan ialah 7 per 10. Cari kebarangkalian bahawa hujan tidak turun pada suatu hari tertentu dalam musim hujan. Jadi, kalau yang ni 7 per 10, kita dah tahu dah yang orang kata tak turun tu 3 per 10. Tapi kita nak tulis dalam bentuk kebarangkalian peristiwa pelengkap tu. Jadi kita tulis dia jalan pengiraan dia PA tadi 7/10. Jadi nak dapatkan PA prime ni sama dengan 1 tolak PA. Okay. 1 tolak 7/10. Jadi kita dapatlah, okay, 3/10. Okay, itu saja. Okay, nombor 3 selesai. Nombor 4, soalan terakhir. Okay. Kebarangkalian tembakan Ahmad mengena sasaran semasa latihan menembak ialah 5/8. Apakah kebarangkalian tembakan Ahmad yang gagal menerima sasaran? Jadi kita buat kebarangkalian A lah semua. Kebarangkalian A lah mudah semua. Okay. PA. Okay. Sama dengan 5/8. Maksudnya peristiwa yang mengena tembakan tu mengena sasaran. Okay. Jadi kita nak kira P. A prime maksudnya yang tidak kena sasaran. Okay, A prime ni sama dengan 1 tolak PA. Okay, 1 tolak PA tu 5/8. Jadi 8/8 tolak 5/8 dapat 3/8. Okay, selesai untuk kesemua soalan pentaksiran bilik darjah untuk subtopik 13.3 kebarangkalian peristiwa pelengkap. Mudah sajalah, kita faham konsep tu mudah. Tak faham, okey? Okey, macam mana kita nak tulis peristiwa pelengkap tu dalam bentuk perkataan, dalam bentuk tata tanda set, lepas tu rumus untuk mengira kebarangkalian peristiwa A dan juga kebarangkalian peristiwa pelengkap untuk A tu. Okay, rumus yang digunakan. Guna rumus yang sama sahaja. Okay, tengok apa yang dia nak cari. Kita boleh gunakan rumus dapat jawapan dia. Itu saja. Jadi dengan perkongsian cikgu, dengan video penerangan tadi dan juga combine sekali dengan pentaksiran bilik darjah ni, para pelajar lebih tahu, lebih faham dan lebih mahir dalam menyelesaikan permasalahan ataupun soalan yang melibatkan kebarangkalian peristiwa pelengkap. Okay. Sampai situ saja video cikgu pada kali ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.